Sing keras. C. Sing kerasnya tuh gini. A, C, I, C. A, C. Ayo ulang lagi. Yes. I, C, A, C. I, C. Caca, caca, jo, o, ca, pintar bawahnya, c, u, a, cu, pintar, yang ini sayang, c, i, c, c, i, c. C aja. C aja. C aja. C aja. Pintar lagi. C u cu. C u cu. Cu cu. Pintar. C aja. C i ci. Ca ci. Pintar. O F A. O F A. Ofa. U F U. Ufu. S E. S E. Si si ku. Inter